total va a quedar siempre así, ¿verdad? Está digo el pego. Está mejor más que no al de falgego. De falgego son falgego. De hado. Poco. Focus lat mar dim. To kusun. Off kora sun. Mau kali falgego gede. To ko ki korbe tego. Kona. Ki korbe ko pasar bade. Starting Nico. 1, 2, 3. Hey, hoy Nico. Oh, Nico, go. We YouTube follow the Nico. YouTube, fast. Tabu YouTube, brother. I'm going to make a video. Sorry, can't believe it. I'll do the camera. Oh, off, off, off. Oh, Nico, hey. What's the last thing you said? Ki? Mau dia nak kasih balik. Dia sungguh. Ya, semalam. Video apa nama? Hah? Video apa nama nama? Eh, apa malam besok? Opera. Opera ni zaman. Eh, ini mula foto. Mula foto ni lepas zaman. Kalau kapal saya pinter. Foto dia. Macam macam. Eh, pasal tu dah selesai. Ingkidabo. Basah ni. Adik aku nak kalah lepas tu saya lewa. Apa nak please please please. Adik, bala. Ini ko? Pasal tu? Ya unboxing. Kotal. Kau ni unboxing kau apa tu? Kotal unboxing. Ya kotal aku tino. Kotal tu asalnya bela. Jadi kau tiga tarik ini kim. Malte hati tu. Malte hati. Tun mula tu lah. Hei, tiada apa pun. Nego. Kau pada mana kerap eh?